Sebab zaman itu membaca Al-Quran menjadi satu kelaziman. Jadi bila orang sebut 50 bacaan Al-Quran, orang boleh bayang dia. Sebab apa? Setiap orang fajir baca Al-Quran. Ibn Qayyim dia bincang dengan kita. Kita ini menunjukkan bahawa di zaman itu kelaziman orang adalah baca Al-Quran. Pasal apa sekarang kita tak? Oh, bawa kereta setengah jam. Sebab apa? Kita menjadi satu kelaziman bawa kereta. Jadi orang boleh bayang kan? Orang zaman itu dia boleh bayangkan bila sebut baca Quran. Sebab semua orang baca Quran. Nampak? Ha? Jadi itu salah satu pengajaran daripada hadis tadi. Para sahabat dan kita sebut dalam kuliah akidah kita, kita nak ikut ni golongan salafus salih ni. Mungkin tiga generasi pertama. Tiga generasi pertama ini rajin membaca Al-Quran. Nah, rajin membaca Al-Quran. Dan Nabi SAW bulan Ramadan lah bulan dia lebih membaca Al-Quran. Sebab tu salah satu nama bulan-bulan ini ialah Syahrul Quran, bulan Al-Quran. Selain daripada dia diturunkan bulan Ramadan merupakan bulan Al-Quran diturunkan, kita baca hari itu Paman Syahidin Mungkum Syahrul Yesu. Dan kita juga tahu bahawa di dalam hadis Nabi SAW, Nabi Jibril bila hampir-hampir 2-3 tahun sebelum Nabi wafat, dia akan buat revision dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tentang tilawah Al-Quran ini. Tilawah Al-Quran ini. Bila Ramadan ya, banyak berjumpa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk mendengar Rasulullah membaca Al-Quran. Nanti kita tengok apa lagi yang kita boleh buat tentang membaca Al-Quran ini di bulan Ramadan Al-Mubarak. Now, itu waqulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr. Cuma bila sebut makan ini, saya nak sebut perbincangan Datuk Yusuf Al-Khardawi. Ini sebagai tambahan kita lah. Katalah kita tengah makan, tiba-tiba dengar wa'azan benda makan ada dalam mulut. Tuan-tuan nak telan ke? Tuan-tuan nak luah? Dibincang kan? Dibincang oleh para ulama. Telan ke luah? Datuk Yusuf Al-Khardawi dia lebih setuju dengan telan. Setengah para ulama dia lebih setuju dengan kita buang sebab dia hati-hati. Datuk Yusuf Al-Khardawi mengatakan telan kerana membazir makanan itu, membazir itu saudara syaitan. Jadi dia suruh telan. Dia suruh telan. Itu pendapat itu tuan-tuan terpulang pada tuan-tuan nak pilih yang mana yang tuan-tuan rasa lebih baik. Hujah kata Yusuf Al-Khardawi kita tak boleh membazir. Hujah ulama yang kata buang, kita berhati-hati. Jadi kedua-dua pendapat sama kuat. Terpulang kepada kita semua. Now, itu berkenaan dengan waqulu washrabu. Thumma atimmu as-siyama ila al-lail. Dan kita berpuasa, tadi dia sebut bila kita mula puasa bila fajar, bermulanya subuh. Lepas ni kalau orang sebut kena ada imsak apa semua, tak tahu orang macam mana nak. Nah, bukan nak beli dah. Nah, bincang dan berkenaan. Kalau siapa nak imsak itu tak payah beli, tapi kata-kata kalau orang yang bangun dan dia masih belum sempat sahur, utama sahur. Utama sahur kerana sahur itu kan, dan membezakan kita dengan umat terdahulu sebelumnya adalah sahur juga. Sahur. Nah, tuan-tuan dan puan-puan, thumma atimmu as-siyama ila al-lail. Tadi dia kata bila mula puasa. Okay. Sampai bila puasa? Lail min al-lail. Thumma atimmu as-siyama ila al-lail. Lengkapkan puasa sehingga malam. Sehingga malam. Okey. Thumma atimmu as-siyama ila al-lail. Kita puasa, kita buka puasa, kita tahu waktu maghrib. Okey, waktu maghrib. Bapa perkara yang insya-Allah kita bincangkan. Boleh tak sebelum waktu maghrib kita mandi? Boleh tak sebelum waktu maghrib kita mandi? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam Muslim dalam sahih, bila panas terik, Nabi curahkan air di kepala dia.
dari curahkan air di kepala. Dan juga bila kita puasa, apa yang kita tak boleh buat? Apa yang kita tak boleh? Makan. Kita tak boleh minum. Kita tak boleh mengadakan hubungan seks. Okay. Bawa perkara yang dibincangkan oleh Nabi SAW. Kalau termakan, tak apa. Biarkan termakan, tak apa. Nabi kata itu rezeki Allah bagi. Tapi bila ingat, kena sambung puasa boleh. Walaupun tuan-tuan makan satu pinggan. Kalau lah. Satu pinggan, Selalunya tu dalam minggu pertama tu, telajak dia orang kan. Dia telajak. Tapi selalunya tak telajak pun tak satu pinggan lah. Kan? Sebelum dua, macam okey lah. Okey. Itu pertama. Kalau mengadakan hubungan dengan isteri terlah macam mana pun, okay. Apa kedudukannya? Kena buat apa? Jadi kita sebut sebab walaupun mungkin tak akan berlaku pada tuan-tuan dan puan-puan, tapi pernah berlaku pada zaman Nabi SAW, seorang sahabat. Nabi suruh dia buat apa? Pertama, Nabi suruh dia merdekakan untuk ada sahabat lain. Yang kedua, Dia tak mampu, dia kena buat apa? Dia kena puasa 2 bulan berturut-turut. Tak boleh. Bukan 2 bulan boleh, tiap-tiap hari selama 2 bulan. Okay? Dan kita tahu bulan dalam Islam 29 hari atau 30 hari. Okay? Yang ketiga, kalau dia tak boleh dah, kata dah puasa 2 bulan pun tak mampu buat berturut-turut. Saya pernah di SM bagi ceramah. Bila balik malam tu, bagi ceramah boleh budak-budak baru masuk. Pasal malam tu, ada orang telefon. Angkat. Dia kata, "Ustaz, saya ada masalah lah." Dia kata, saya kata, "Masalah apa?" Dia kata, "Saya ni teringin sangat nak masuk universiti, Ustaz. Saya lah anak. Mak saya yang mula-mula masuk universiti. Saya kata, bagi ya, Alhamdulillah." Tapi dia kata, "Ada masalah." Dia kata, "Dulu, masa buat permohonan, dia nazar dulu. Kalau boleh masuk universiti ni, dia akan puasa 3 bulan untuk tu." Lepas tu saya kata, "Apa masalah?" Dia kata, "Baru 3 hari dah." 3 hari dah tahan. Sebab tu tuan-tuan, nazar ni, kita nazar. Orang salah satu yang silap orang tentang nazar ni ialah dia ingat lebih teruk nazar dia, kan? Lebih berpeluang dia untuk dapat apa yang dia nak, dia hajatkan. Sebenarnya tak betul. Tak betul. Jadi kita nazar, jangan nazar benda yang merapat. Kalau kita nak puasa, kata kita nak puasa, kita niat kita nak puasa, lepas tu kita puasa lah setakat mana yang kita mampu. Ada orang nak khatam Quran sehari, nazar kata kita nak baca Quran, kata baca lah setakat mana yang kita mampu. Jangan kita berlebih-lebihan dalam hal ini. Now, itu satu lagi. Dan yang tadi Nabi sebut itu, dia, kita boleh pilih salah satu ataupun kena ikut dia punya aturan. Ikut aturan. Sebab apa? Sebab dalam hadis tadi Nabi sebut out atau dia tak terdak, dia tak tahu. Jadi kalau kita tak mampu, merdekakan hamba, puasa 2 bulan. Kalau tak mampu puasa 2 bulan, bagi makan. Yang ketiga, 60 orang miskin. Sahabat yang tanya tu, mula-mula tak mampu nak merdekakan hamba, nak puasa 2 bulan turut-turut pun tak mampu. Nak pergi makan orang miskin, dia kata, "Di Madinah ni akulah orang yang paling miskin." Jadi orang-orang tu tak pergi balik. Rasulullah bagi kelepasan. Lepas tu, bila dia keluar, ada orang bagi kat Rasulullah satu bakul kurma. Rasulullah panggil dia balik. Dia kata, "Nak ambil, bagi makan dengan isteri." Jadi itu kalau berlaku lah. Kalau ada berlaku, orang tanya kita itu kafarah dia untuk orang yang melakukan hubungan jenis dengan isteri di bulan puasa, di siang hari bulan puasa. Nah,